kiri dan kanan. Chico Bora, Chico kata, let's go Borauto bro. Habis, let's go Borauto. Like and post di depan kan. Gila. Oleh Chico serta merta mendapatkan inhibitor terhadap Pomes sekarang ini 1v1 dengan Olias belum melarikan diri. Gigitan daripada Kupa tetapi Pomes masih lagi hidup. Gila, kesian di Geza tengok Chico gila bongok Chico ni sendiri. Pomes gila lah kan Numi 16 beliau tetapi 5 berlawan dengan 3 tidak mampu untuk melakukan apa-apa sekarang ini. Numi 16 terkena kepada 2 tetapi lihatlah like and pause daripada Chico terus saja mengelakkan diri daripada terkena stun. Lihatlah bagaimana Ling Eza berterbangan tetapi untuk apa sekarang ini kerana cakera Chico berjaya untuk mendapatkan Zaraki. Crystal akan diberikan fokus tetapi pasukan Toda akan terus menamakan perlawanan ini 2 berbalas kosong. Pomes dan macam oh bapak jago siapa Pomes begitu meyakinkan menunjukkan kenapa pasukan Toda adalah pasukan yang perlu digeruni oleh semua pasukan. Kita dapat melihat di game yang pertama dengan drafting yang unik, role yang berbeza membuahkan hasil. Tetapi di game yang kedua, gameplay yang eksif tak ada jawapan daripada pasukan itu. Sekarang ini apa kata kita mendengar mic check terlebih dahulu. Wei, mati juga ke? Eh boleh duduk. Nice moon. Boleh. Eh mati lagi ke? Ya Allah. Oh, habis ah, habis ah, habis. Awak ni. Oh, habis. Awak. Kata. Sini sini sini. Meta, hey. meta. Eh, sabar, baik suara ke sabar. Boleh. Aina. Cuba. Todak di bos, hero bukan sikit bos. Sini. Aku mati. Balik. Ambil nyawa. Boleh gambar. Foto bang. Seorang guys, jangan lompat. Keluar daripada hati dia. Aduh. Apa-apa, fokus. Dia pun ke eh? Moon flicker kat sebelah aku, cok. Aku pun nak ambush dia. Sorry, Udun. Mati lah. Nice. Seorang lagi. Nice. Tak ada flicker. Nice. Mantap. Tak apa. Nice. Eh, Zaraki ni, Zaraki. Zaraki, tolong. Dia nak balik lah sebab. Bagi dia balik lah. Aku hilang. Jom. Boleh dia makam. Babu, pergi, lari, Kaizer. Lari. Ya Allah, boleh. Lari.